Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, And the number Faizal. one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. And of course, kalau travel di Sabah ini adalah yang kamu perlu buat adalah senang saja. Mengenali Sabah dengan mudah, murah dengan perkhidmatan yang terbaik. Of course, NH Travel adalah solusinya. Jadi jangan tunggu lama-lama dapatkan jadual perjalanan ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Yap. Iya, dan jangan alang-alang boleh terus ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka di NH Travel Sabah, dan boleh WhatsApp terus ke +6 011 1644 8484. Pangkis. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya KENNY Kenny. Dan saya nama baru Pejal. Pejal juga. Pejal aku rasa bagus sebab dia very Pepejal. Aduh, Sebenarnya dulu Bukan sepejal ramai kau pernah main konsep yang Pejal. Pejal kan? Oh. Macam okey lah aku rasa. Nama cute Atau lah. Ijal, tapi Pejal lagi macam Ijal tu Philo biasa sikit. sudah, tapi dulu Pejal. ada kok dia Semenanjung betul. Masa dulu dia panggil Cikgu Pejal. Oh, begitu. Siapa ada satu orang nama juga Faizal. Dia tu, kami kasih ubah differentiate. nama kopi Pejal lah. On okey dia je, begitu. Jangan panggil Ijal sebab saya ada satu kawan nama dia Ijal Brodense. Wow. Wish. Bro dancer. Iya, dia lincah menari. Saya tidak. Faizal lincah berpodcast. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Yap. Legend. Dan di part yang kedua ni kita tadi kita cerita pasal travel ataupun percutian lah. Kita akan mood cuti. Yes. Jadi itulah antara yang kami akan bawa. Dan aku mau cerita lagi sikit kalau weekend getaway lah. Iya. One of the place to go aku rasa ni Karamunai ni apa ni, Borneo apa ni yang rumah ni Nexus tu kah? apa tu Zal? Borneo Beach Resort. Villa. Aku rasa bagus juga untuk kamu pergi sebab kamu akan dapat designated pool. Maksud dia khas untuk kamu lah rumah Private, ni. betul lah. Private full lah. Full. Private pool. You full Kau lah. buka saja tu dinding dia pool sudah. Tapi careful lah kalau dana kecil lah, kadang terjatuh sana. Kena betul-betul alert lah. Sorry. Itu apa tu kan? Sorry. Bom baklat kah? Itu kalau kau sudah makan air tu pool lah kau full. Ya. Kau terminum lah kan. Apa tu Borneo Beach Villa? Borneo Beach Ya, Villa. Borneo Beach Villa. Betul. Tapi kan Borneo Beach Villa yang saya pergi tahun lalu kan, dia orang sudah lock yang di sebelah pool sudah. Maksud? Dia orang sudah kasih lock tu yang pintu-pintu tingkap semua tu kan. Supaya orang dah buka. lebih safety Baik. lah. Lebih Kena safety keluar lah. dari belakang dia pintu betul baru boleh Ya, even yang pintu besar sebelah kitchen tu, saya rasa dia punya layout semua sama lah. Untuk terus pergi pool, itu pun sudah kena lock mati sudah. Okey. Sebab dia orang takut ada budak Jatuh. jatuh. So ada case. Oh yo. Ya, ada case. Of course ada case lah dong buat macam tu. Tapi aku punya kes sana lain dengan family aku sana. Sebab Apa case? dia punya air sana kan kena klorin bah. Oh iya betul. So, Rasa aku- klorin dia kuat tu Yeah. kan. kuat, So I think it probably is good thing juga sebab mungkin jentik-jentik kah whatever kah kan. Betul. Tapi yang not good thing dia aku punya boxer ada bekas. Bekas pantat sebab putih. Sebab dia terpudar kena tu klorin bah. Kuat tu. Jadi warna hitam jadi warna grey. Grey terus. Jadi Kau punya pantat banyak klorin. buduh. Pantat lagi tu macam tu. Dah apa? Guys, pantat tu kalau dekat Sabah punggung ah. Ya. Okay. Kau tahu Singapura pun pantat sama. Iya. So aku ingat aku seorang sekarang tengok kakak aku punya seluar dia bekas panjang lah warna hitam kan. Pun sama je. hitam sayang dia seluar. Alamak. Sinet pun sama juga. Alamak. Jadi kau punya boxer depan dia tiada lah shape. Dia shape dia berubah menjadi pisang. Nampak? Siap.
So bagus juga tempat aku rasa kalau kamu mau relax. Tapi kalau aku, the best way kalau mau pergi tempat mana-mana pun kamu bercuti, the best way to spend 2 nights kalau aku. Kalau Betul, kamu satu malam kau tidak rasa penat je. Kau akan penat je. Bagus yang besok dia tu kau tidak kelang-kabutan bah. Paling-paling kalau dia kelang-kabutan. kelang-kabutan ya. Bahasa aku barulah. Ya. Jadi kau bangun relax, wife sudah masak-masak mungkin breakfast, anak-anak pun sudah start mandi ke apa. Jadi kau relax tengok beach sampai kau healing. Biar patah hatiku, biarkanlah. Itu kan lagu healing yang selalu guna di TikTok tu kan. Yang cepat-cepat duduk, susun kursi, cepat duduk terus duduk terus yang Pura-pura jatuh lagi. Pura-pura jatuh lagi tu. Biar patah hatiku. Kan begitulah. So aku rasa itu antara best planning kalau mau pergi plan, jangan satu hari. Macam pergi Kundasang juga lagi lah. Kalau pergi Kundasang jauh, Kundasang tu confirm lah. ya at least 2 nights. Sebab kamu besok dia relax-relax, lepas tu healing, tengok mountain. Ya, mountain. Tengok mountain. You are bound to the mountain kan? Itu Kalau- macam tu. Kalau saya kan Kundasang ni, kalau kau stay 1 hari memang kau miss banyak lah. Tapi kebanyakan kita 1 hari juga kan. Itu loh Pak. Tapi kalau saya stay di Kundasang, biarpun saya tidak pergi mana-mana lah kan, kau cari resort kah ataupun hotel yang sesuai ada balkoni kan, ngam itu Gunung Akinabalu tu. Berhadapan Kundasang lah. guest house. Ya, Tempat kita duduk Zal. Ngam di corner kan Kita podcast sana. Oi, padu. kau duduk sana berjam-jam lain kopi pun kau tetap tenang. Tenang, Cuma ya, yang tidak betul. tenang kopi tu sebab dia cepat sejuk. Ya, Itu je lah. Si Kenny tenang sebab dia belum berkeluarga Zal. Ya. Kalau berkeluarga memang tenang, bukan kita cakap menyusahkan, tapi kita banyak mau handle lah. Ya. Baru tenang sekejap, susu. Baru terus, lampin. Oh, macam kau experience, aku punya experience masa sama Abang Osman. Faizal dah dapat masa tu Alamak, itulah betul. 2 tempat tu kita pergi masa tu. Simpang Mayau. One of the place juga to go actually. Ya, Sangat Simpang cantik. The sunset and sunrise are so good. Abang Osman balik sebut. Itulah yang sebelum kami balik tu, dia bilang One of the best one of the sunset. best lah. Lagipun dia bilang dia mau bawa tim dia pergi sini dan My dia style. dia akan engage kita, mungkin engage sekali NH lah. Yeah, why not? Yeah, of Why course. not? Of course. Tambah interesting lah apabila saya bagi satu tempat tu kan. Apa nama satu tempat dia? Pantai Kelambu. Ada kamu cerita itu. Saya bagi tahu dia bila dia tengok dekat TFB kan. Oh. Wow. Ya. Kenapa saya tidak kena bawa masa tu dia? Ya. Wow, aku lama dah pergi kalau Pantai Kelambu betul-betul seriously. Tapi aku rasa macam tempat yang kau pergi tu pun semua tu Zal, yang macam ada ark. Itu anu tu apa tu? Di Pitas tu kan kalau itu? Bukan, sana je tu. Rivera itu. Oh, Rivera. Sana mahal. Satu malam pun udah Ya. Itu mahal tu sana. Tidak, maksud aku yang di Pitas tu Zal, yang macam kapal layar tu bah. Oh itu Tapi tidak kena maintain kau bilang. di saya selepas nama dia Ya. tu. Yang tempat saya camping malam tu kan. Dia ada satu pulau, dia betul-betul macam satu kapal. Ya. Masa Smart PKP tu. itu saya pergi camping sana. Iya, ada. yang Dia punya tu. Faizal buat vlog sana tu. Best lah tu. Ya. Tapi kamu camping 1 malam sana kan Zal? Ya, crazy. 2 malam kami tu. Lepas tu Kirinya. ada Mancing lah kamu juga sambil. Tidak. Lepas tu kami pergi di pulau floating bar tu lagi. Oh. Ada floating bar sana? Ada. Oh, dia orang macam susun, kamu duduk minum apa semua sana. Oh, wow. Ui, biasa. Tapi Sangat cantik. Sangat cantik. Wow. as disclaimer juga Pulau Supirak, Pulau Supirak. Oh, Supirak ya, Pulau Supirak. Ya. Kamu boleh Google guys ah. Ya. Kalau gitu kita masuk NH dalam salah satu list dorang. Kadang-kadang orang boring sudah di KK. Ada yang beberapa kali kan dorang mau pergi yang Weva, yang different boleh pergi lah di Northern area. Kalau beaches, kalau kamu win beaches selain daripada Sempurna agak jauh sedikit mau pergi, ataupun pergi Ladatu kah, pergi Pulau Bumbung kah, pergi Sipadan agak jauh, tapi kamu boleh pergi northern part which is di Kudat, Kota Belud, Kota Marudu ni lah, Pitas. So boleh arrange, mungkin kami boleh bantu juga. Betul. Sebab mungkin bukan dalam package NH, tapi of course kalau kamu sudah sewa, kamu pergi, dorang boleh arrange itu for sure. Boleh dong bagi kereta Ya, tu. dorang boleh tolong atur sebab memang ada chalet, ada resort juga di macam Simpang Mengayau tu, Pantai Kelambu dan sebagainya. Ada juga pelancong-pelancong yang tidak berapa minat aktiviti. Betul. Tapi diorang lebih suka macam terus pergi resort, stay sana, apa yang ada di sana diorang buat. Ya. Jadi banyak resort di Sabah ini kalau kau mau tahu, ada yang macam beaches tu banyak. Karambuna itu one of it, Sutra Harbour one of it. Apa lagi? Di Kuala Penyu pun ada dia punya tarikannya sendiri juga.
saya lupa sudah apa namanya, Tempurung Beach kah? Ya. Iya. Di sebelah west side pula kita ada Sipadan, ada juga Ya, Pulau betul. Bumbung. What else? Yang macam Maldives tu apa sudah tu? Ya, Maldives tu lah. Sipadan lah. Pulau Sipadan lah. Sipadan ke tu? Ya. Yang ada heart shape punya heart lagi Yalah. barang semua tu. Ya. Uish. Tengok. Resort Banyak saja kalau kau orang resort. jumpa pilak, cari pilak pun sana ya. Palau. Saya pernah kasih emas saya punya rambut lah masa PKP. Saya pun tak tahu kenapa. Aku ingat juga rambut kau tu. I think that's a cool hair lah that time. Ya, it's cool. Tapi bila dia sudah macam lebih menyerlah sudah punya warna tu kan. Tiada beza sudah kau sama Palau lah. Gitu. Well, kita bukan racist guys. For y'all yang tak tahu, Palau ni kamu boleh Google, tapi dorang daripada kumpulan Palau lah. So dorang macam stateless juga. Yes. Dan dorang they live in the dorang bilang river shore pula di tepi-tepian pantai lah. Ya. Gitu. Dan apa tu? Dia orang macam sudah biasa dengan kehidupan di atas air. Jadi masa dia orang jalan di darat tu dia orang boleh pening, mabuk. Ya. Iya, Man. betul dia tu. Bila dorang macam beli barang kan, dorang rasa memang pening. Pening ah. Ya. Oh. But things they need to know, understand, dorang kalau dalam laut, kau tunggu dorang menyelam 20 minit baru timbul balik. Hui, gila lah. Ya. Ya betul, ada dia timbul-timbul dong. Ya, itulah aku cakap. Ada kawan aku pula, dia bilang bapak dia lah, nak pernah timbul-timbul. Dia bilang, bapaknya, astaga. Meninggal lah pula lemas, astaga. But, iyalah. Sorry. Ya, kalau kamu datang Sabah, of course antara tempat-tempat yang menarik, kamu boleh tengok kamu ya, daripada first part tadi lagi. Second part kami cerita banyak-banyak tempat kamu weekend getaway, weekender. Dan di KK itself pun ada banyak tempat kamu boleh. Kalau aku recommend kamu kalau macam mau stay antara the barisan-barisan KK Times Square itu di Soho tempat Fazalar itu di Itu best. areas itu. Sebab semua walking distance, kamu boleh pergi Mago pun jalan kaki saja. Lepas tu ada kedai mamak di bawah tu ada yang 24 jam boleh makan apa semua. Everything is Yeah. walking distance. Ya, parking pun convenient, turun bawah aja, convenient lah sangat. Tempat parking dia. Sama kalau kamu suka feel yang gaya street nih, kau mau yang lebih modern punya gaya street, ada Horizon. di Horizon Hotel. Horizon Hotel, dekat-dekat sana kan. Ya. Ada satu tempat di manakah tempat nih sebelah Glen Eagles tuh? Riverson kan? Riverson. Riverson Walk di sana ada tamu Ya. modern. Ya, di tengah-tengah sana tu. Ya, urban tamu. Tamu. Ya, sana dia Sana lah lebih Bapak Faizal kepada juga tu Soho ya. So, sana lebih kepada macam barangan-barangan yang artisan lah. Ya, contohnya maybe madu tapi dia branding lokal gitulah. wow. So you can go there lah kalau kau macam malas sudah ni gaya street yang antik-antik. And also ada Tanjung Aru, kamu pergi Tanjung Aru. Dan kalau kau pergi Tanjung Aru tu, aku selalu recommend aku punya yang sebelum kita engage pun, latest sebelum kita engage dengan NH, aku recommend orang pergi Pak Atan, pisang goreng Pak Atan. Sedap. Di restoran Pak Mus. Sedap. Itu memang berbaris orang lah, itu antara terbaik lah. So queue up sana saja, dapatkan pisang goreng dia. Don't Tanjung Aru. Ya. Di Yang goyang. Tanjung Aru, apa ni? Apa nama dia? Sebelah library tu, Zal. Ya, sana. Ya. So sebelah library saja, dia restoran Pak Mus, tapi dia akan berganding sana. So cari Pak Tan sana, dia memang di depan tu saja. Dia punya pisang goreng maai. So ada kita punya last engagement dengan kita punya kawan-kawan daripada Singapura. Diorang ada pergi juga, diorang barisan, diorang ada pergi sana jugalah. Good thing. Tapi parking. So kami masuk mesti ada orang menunggu lah. Kalau free di bus stop dia tu, kamu boleh U-turn saja, park di tepi saja jalan, tak payah masuk. U-turn lah. Ya, U-turn ya, betul. Bodoh. Aku dah sempat cerita sama Nurul di Product Talk. Kita belum cerita pula pasal motor. Diorang ada kasih motor kan dah. Ya kan? Nanti kita cerita lah di Product Talk. Kadang-kadang kan saya nampak yang turis-turis kan. Banyak bawa motor kan? Ya, yang dari Taiwan semua. Saya tak tahu lah dari Taiwan. Tapi banyak bawa motor. Tertulis kan di dahi dong, kami dari Taiwan. Dia nampak macam mainland China tapi dia lebih free. Itu political sudah. Sebenarnya dari segi pakaian pun kamu boleh tahu sudah. Ya, Betul. Ya, kalau dorang jinjang, dia pakai singlet saja. Kalau orang tidak pakai baju. Tapi kalau dia bawa bangas,
Atau betul lah. Yalah, boleh dengar previous episode lah. Ya, Tapi betul. what I'm saying by Jinjang, banyak Chinese punya China, I'm not saying China. China punya turis ni diorang pakai baju yang mencapap. Maksudnya Jinjang ni maksudnya color dia atas oranye, bawah kuning. Yang very Jinjang punya. Fluorescent pink. Ya. Yang Colorful lah, colorful. Ya, colorful, topi besar. And then satu saja diorang punya trademark. Diorang macam bergaduh, macam aku kadang-kadang mau panas juga. Aku bukan racist, tapi kenapa orang China kuat betul bercakap sorak doang? Jangan cek dong, tak peduli orang lain tau. Oh, ada cerita. Di kapal baru-baru kami sampai pun gitu. Kan? Aku Biasa macam, tu, biasa. aduh. Kalau dekat komuter LRT semua dia dong bercakap penuh, dong conquer terus. Bergaduh macam aku nampak dong bisu ke? Dong tulik ke terpaksa cakap kuat tu lah. Kau wakau tu ni nama. Kontol lah dia. Apa? Kontol lah. Dah Diorang baru-baru tak ni lah. kontrol diorang punya perkataan bah. Kontrol. Sialah. Jadi itulah tu yang baru-baru ni juga yang Tropical Podfest yang balik tu kan. Itu barulah. Rupa-rupanya diorang tersalah gate kah ataupun bertukar-tukar gate kan. Jadi yang apa ni pekerja staff AA lah yang menjaga di sana terpaksa memekik. Silent lah. Puyau tahu. 不是 dia不是 teriak tu kan. Dia teriak kok. Ya. Sebab last call. Oh. Jadi dia pekik, Langkawi. Langkawi. Last call. Baru datang semua yang China ni. Aku rasa dong memang jarang kulit telinga kali ya. Barangkali lah. Sebab dia orang terpaksa berteriak kok. Ataupun Itulah. dia orang memang tidak faham. Sakit betul hati Atau aku. dong suka yang ujung-ujung. Tak tahu apa yang dorang dah faham. Antara dorang pun dong berteriak Ken. Itulah. Depan ujung orang pun nanti lah. Ini好吃啊，真的好吃啊！我后掌还有一点儿。我家乡了还更好吃。哎呦，跟你说了。 Aku tengok macam aku mau tumbuk. Aku macam aku mau tumbuk kau. Bising bah, gila Sama. Sakit jiwa bah dengar. Aduh. Tapi iyalah kita the more the merrier lah kalau mau datang Sabah, ekonomi kita pun akan berlangsung. Dan of course kalau kamu orang China yang pandai cakap bahasa Sabah ni, kalau kamu faham, kamu pergi NH Travel lah. Cakap dalam Cina kan, cuba kau promote sekali NH dalam bahasa Cina kan. 如果要租车kalau datang Sabah, saya 如果来沙巴要租车要去旅游，你们可以 engage NH Travel。 Mana mau dapat? 他们肯定没有问题。可以在他们的 IG、Facebook 或者 TikTok type NH Travel Sabah， 找他们。可以直接微信没有WhatsApp plus 6011164484，再一次就是加6111164484啊。空si bajai ong heng huara. Oh, kira palsu tu 8884 lah. Kaya mati. Ui, kong si bajai. Kaya sampai lu mati. Lepas tu bangun balik mati lagi. Coy. Jadi itulah cerita dia. Kalau kamu mau datang di Sabah ni, ini special episode kami ni, kami cerita pasal travel di mana-mana weekender kamu. The best way is to arrange dengan baik. Dan untuk arrange dengan baik, of course lah, kamu kena buat engagement dengan beberapa partial ataupun party yang tertentu. Jadi untuk party yang tertentu ni jangan kamu pilih lain lah. Senang saja. Kamu terus cari si Nurul kah, bawa si Ihsan kah, kamu cari si Adrian kah, whoever orang punya representative yang ada di sana, akan reply kamu dengan kadar segera. Dan of course kita akan cerita pasal lebih lanjut tentang NH Travel bersama dengan Nurul. Jangan ke mana-mana. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You are now listening to Kinabalu Podcast, number 1 podcast in Sabah. Yeah. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. And of course untuk mengenali Sabah dengan mudah, murah dan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel Sabah adalah solusinya. Ya, dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, package percutian ground Sabah, hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Ya, dan pastinya anda juga boleh mengikuti mereka di IG, Facebook ataupun TikTok mereka NH Travel Sabah. Dan boleh terus WhatsApp
ke talian +6 011 1644 8484. Ya boy. Ya girl. Ya boy. Ya, kita masih lagi bersama dengan Cik ke Puan ni Nurul ni. Puan Nurul. Ya, puan. Daripada NH Travel. Tadi yang kau tahu tu kan, kau tahu kenapa yang kau salah sebut tu kan? Ada apa yang terviral video tu budak Starter kah? Sorry. tu budak macam bapa dia ajar T E N dia bilang kan, G K U dia bilang anak dia, K dia bilang bapa dia, K apa ni dia bilang kan, Patalihir Patarihel Patarihel sorry kita Patarihil. Aduh, bijak betul. Sama juga yang Terengganu tu bahkan. Terengganu tapi T sekali apa ni kau nak Taring anu lah. tidak, bukan. Sekali apa ni dia bilang kan, penyu dia bilang. Anyway, kita bersama dengan Nurul daripada NH Travel Sabah. Apa kabar Nurul? Sehat. Alhamdulillah. Nulul. Aku pun salah sebut kah? Terikut-ikut pula tu adik. Nurul, soalan-soalan yang berkaitan dengan travelling bersama NH Travel Sabah ni, antaranya adalah kan kamu orang ada hailak jugalah. Ya. Jadi ada juga yang Sekejap kasih tahu lu, orang dah tahu apa hailak kalau daripada Singapura, Okey. atau daripada mana-mana. Okey, kita punya istilah Hilux ini, biarpun dia Nissan Frontier kah yang 4x4, yang Mitsubishi Triton kah, Toyota Hilux kah, dia dipanggil Hilux juga. Jadi H-A-I-L-A-K Hilux. Hailak. Ataupun Polgai. Itu boy. Kan Zal? Betul. Itu bawa orang di belakang tu kan. Ketawa-ketawa kamu kan si Nurul bukan tahu tu. Iya kah? Oh, dia tahu lah Pak. Kau tahu tak tu? Nurul berapa umur Nurul? Apa? Berapa umur Nurul sekarang? Nurul. Umur? Iya. Wish. Boleh Rahsia. ditanya. Ya, sebab yang tahu Polgai itu orang-orang lama saja. Oh iya bah. Ya, tapi tak tahulah. Tak tahu. Okay, never mind. Okay, soalan kau tadi kan? Jadi soalan dia kan yang Hilux ni kan. Pernahkah orang macam sewa tu Hilux, lepas tu bawa pergi jalan lumpur lah yang diorang tidak kasih tahu kamu, yang masuk pergi hutan lah manakah? Yang tak kasih tahu secara haram cewa. Haram. Tak lah. Pernah tapi jarang lah. Oh. Sebab kadang kami boleh detect cewa. Kan toilet sudah. Dah lah. Tak lah. Dari segi safety kadang kami boleh detect lah. Tapi jarang. Biasanya kami akan tanya lah, kalau Hilux ni macam kereta panas kan di KK ni kan, di Sabah ni. Memang kami akan lebih strict lah tanya dia. Sebab saya rasa Tanya mau pergi. ya, sebab kalau pakai Hilux kadang-kadang macam mau mengangkat barang gitu kan. Lepas tu Betul. makin pandai juga penyewa kadang-kadang ni. Kadang-kadang orang sewa, lepas tu pergi tempat dalam-dalam semua, lepas tu orang cuci. Oh itulah cuci, lepas tu cek dalam-dalam, ada tanah merah lah. Mana kau boy ni kereta ni? Jual ikan dia cakap. Antar ikan dari KBBKK. Bahaya tu kalau ikan bertagar jo. Ya. Berkarat. Bertagar. Okey, Tapi kami pernah apa dia Nurul? Kami pernah ada customer yang jual buah kan musim buah kan kadang-kadang antaranya musim durian. Kami bagi juga cuma syaratnya kalau Hilux ni kan di belakang kan, simpan barang semua di belakang lah. Betul. Tapi dah kira lah dia sewa kereta kecil ke besar ke, memang kami dah bagi pun bawa durian di dalam kenderaan. Kecuali kalau Hilux tu dia kasih tahu. Tapi ada jugalah yang bawa kan, bawa sekali kamu dapat kereta bawa durian. Ada juga, tapi kadang kami pernah ada jugalah macam terlepas tu kan. Yalah manusia kan, kita kasih ingat kadang dia lupa. Macam apa? Macam ustazah. I see. Masya Allah. Kami cas pembersihan. Okay. Sebab
Sebab kadang benda-benda yang kita larang ni kalau termasuk dalam kereta berbau, memang kita akan fogging begitu. Kan akan masak. Memang akan cas lah. Kita akan cas dorang lah. Oh, kalau cakap pasal ngam jualan, kita segue pergi kebersihan kereta lah kan. Pernahkah macam sebab saya terimagine ada yang customer yang macam-macam lah kan, Nurul pernah jumpa kan. Dia pakai itu kereta, lepas tu teruklah dia punya penjagaan pembersihan dia lah. Berapa tinggi kau punya charge pembersihan yang pernah kamu kenakan kepada customer? Contoh dia muntah di kereta. Kan? Wah, dia bilang tiba-tiba. Jadi bau. Macam mana Bau tu? muntah. Biasanya kalau macam dia muntah apa semua tu, kalau hantar pergi ke car wash paling bawah 100 lah gitu kalau muntah-muntah tu. Oh. Sebab orang akan siram begitu. Tiba-tiba jadi pakar kan? Pakar detailing kan tiba-tiba. Auto spa. Ya, sampai tangan pun menggerak-gerak memvacuum. Oh, jadi maksudnya Nurul terpulang kepada tu tempat cuci kereta lah. So berapa daripada charge sana kamu akan charge kepada customer lah kalau diorang buat kotor dia lah, buat owner lah. Betul, berapa dorang cas, itu je kami cas dengan dorang. Tidak lagi kami markup. Memang kami akan bagi gambar receipt. Gitu. Sama juga contoh, Lang cakap pasal cas tu kan. Contoh kalau macam dia pakai kereta, ada tercalar. Kadang-kadang ada orang terreverse terlebih, terlanggar divider gitu kan. Kalau itu pun sama juga konsepnya. Kami akan hantar ke bengkel, begitu lepas tu, walaupun customer tu dah balik kan, kami akan beritahu lah, okay, bengkel cas sekian ni, jadi diorang kena akur lah, kena bayar juga. Let's say kalau diorang dah akur macam mana, diorang sudah balik. Yeah, I don't know this one. Lepas tangan already, I don't want pay. Macam mana itu? Jarang, tapi pernah mengalaminya. Kita kena bersabar ya. Bersabar ya. Jadi kamu buat report kah kalau gitu, macam buat report polis kah apakah? Sebab kalau customer yang maksudnya macam dia mengelak kan, dia macam lepas tangan begitu, kalau kita report pun sekadar report je, tapi tetap juga kita macam banyak kerja kan. So I think the best maksudnya kita dia lah. Bukan the best way, kita kasih viral lah, kan ada detail dah sama kita. Kita kasih viral lah isi dia. Tak pernah. Tapi tak pernah lagi kami kasih viral customer begitu. Wah, yalah. Ya, so itu very confidential betul. Terkena kau lawyer ke apa kan? Soalnya kami akan blacklist lah, sebab kita ada macam geng-geng karental, macam rakan-rakan seperniagaan yang karental sebab sebenarnya kami akan macam share lah. Betul, kasih ban. Blacklist lah terus nama dia. Baiklah. Tapi jarang lah. Jadi kalau kamu mau yang servis sebaik sebegini ni, orang-orang yang ingin datang ke Sabah menyewa kereta, dan kita akan cerita tentang package-package selepas ini. Tapi kalau kamu datang sini, apa pun kamu yang mahu buat di Sabah travel dan angkat durian tapi di terak pun atau mau, jangan angkat ikan lah. Janganlah. Ya, janganlah. Kamu boleh terus call ke NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah, dengan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel Sabah adalah solusinya. Ya, janganlah angkat ikan pakai kereta diorang, tapi dapatkanlah itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian Crown Sabah, hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Ya, dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka NH Travel Sabah, atau WhatsApp terus di talian +6 011 16 44 8484. Ya, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Muhammad Nuzhan daripada NJU. Dengarkan Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah.